ये बंदर खाते हैं बंदर बंदर निकुति मैं मैं दूंगा बीखा बीबक अरो मैं खाऊंगा बंदर मैं बीखा मैं अरो तुम से जो या नुगुबा राम चोक नहीं नुगुबा आज मेरे खाल पा रहे रंग अभिषा नागी जानी बॉस रंग या कैप्टन ही मागबा मिस्टर नमसिंह नी kira-kira apa aku maknum dia juga tunggu ya bapak pakki jo lokmang yede mem sung namwa Pura. Ini ram cukup bos kopi juk. Tuh cek nama tak kau nama cukup ti. Tuh cek nama tak kau ni. Jangan jawab ni kita kau san. Mai bawa na. Dah ni bawa na. I like your face and Molly sees his as she's taking him by hand. Oh, blah, oh, blah, then life goes on. Yeah, la, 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 life goes on. Oh, blah, oh, blah, then life goes on. Yeah, la, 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 life goes on. Daisy makes some money waiting at the door and as he leaves into her shop. So, the dua bukri ni, mandirang fitness nga. Niki rubol final kemat ni mana ba? Haza gini kubur kenyo. Chang Bri, Mitchkrang tim gini, Mia Sarang tim gini. Final ami mana ba? Dao cha ni kota nak ta ami nga. Kamu stung gini. Kamu Tak suar pas suar ini tu kan dia macam orang nak pang kucing nga, dia bukan macam nga suar yang sukat nak kita tuhun kain nga. Mandi orang ini diwalan pangka tu pangka tadi. Mai bila kucing nga? Gin pura kunde, gin pura wak kunde. Baru ni ke mana? Ma. Baru ni ke mana? Ya, rupuk kali panen mana kalau saya tanen. Baca suni ko. Ma. Baca suni ko. Kita sung ye memang baik kan? Eh, mana kau lah? Oh, mangga kri. Mangga kri minggu cikli mana? Cikli mana? Ini tak salah. Ayo, nuna pernah. Pernah dah. Wah, inu. Cawar kita bijak soalnya, mana orang kadang macam macam tak tanya. Mai bijak. Hai, siapa bijak? Bijak, hai siapa? Hari nangsa. Apa? Nama ya? Ya. Bukan aku ni. Bukan aku ni. Ya nama apa ini? Ya mana? Ya. Dan tahu tim kita ni. Sabrang bijak dong kita kan? Nai. Hoi. Hoi bijak, apa?
Ada pura sang sekarang. Jangan eh, bisa kawan. Tak pasti dah. Jangan. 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 Irang bos rang. Yang ini nunggu parang. Wak saya juga orang yang doh ku sungguh sekali pun sana deh. Kamu kau nak kena ngan? Ram cukup dah punya tezok. Baca gimana sekarang? Ye. Irang tingsung mana sukpak perang napa ke perang? Kuman ukan empat ribu sukru pengen cuma kacsen kacsen. Mana sebenarnya permainan yang tak kini nangkini orang kon? Alam-alam mandi om kalau keperang roh yerang. Ayam bijak benar ya, bijak. Bijak benar. Iya. Biar tunggu tak kan tukpau. Aman di mana saya tak pohon. Hidup sendiri baca makan. Hei, beri. Hari dapat kau marah ni. Beranak saja ni.